Pernah tak anda terfikir macam mana sebuah negara yang dah lama dijajah nak bersedia untuk tadbir diri sendiri? Ha, hari ini kita nak bongkar kisah sistem ahli, satu platform latihan yang mungkin ramai terlepas pandang tapi sebenarnya inilah kunci yang membuka pintu kepada kemerdekaan kita. Soalan ini nampak simple tapi penting gila. Cuba bayangkan, selepas berpuluh tahun di bawah telunjuk kuasa asing, macam mana nak bina keyakinan, nak dapatkan kemahiran untuk ambil alih semua benda. Inilah dilema paling besar yang dihadapi oleh pemimpin-pemimpin tanah Melayu lepas Perang Dunia Kedua. Isu utamanya, wujud satu experience gap yang sangat besar. Semangat nak merdeka tu memang berkobar-kobar, tapi ada satu kerisauan yang real – Siapa nak jaga kementerian, siapa nak buat polisi? Tanpa pentadbir tempatan yang dah ada pengalaman, kemerdekaan itu sendiri boleh jadi goyah. Sesuatu kena dibuat dan kena cepat. Jadi, untuk selesaikan masalah ni, muncullah satu rancangan, satu sistem yang direka khas untuk jadi macam jambatan antara zaman penjajahan dengan zaman pemerintahan sendiri. Dan inilah dia, sistem ahli. Sistem ni bukan muncul tiba-tiba tau. Kelahirannya didorong oleh tiga benda penting yang berlaku serentak. Pertama, pihak British sendiri pun dah mula ada dasar untuk bagi kemerdekaan pada tanah jajahan atau dikolonisasi. Kedua, dan ini yang paling mustahak, desakan yang kuat datang dari pemimpin tempatan kita sendiri. Dan yang ketiga, idea ini bernasib baik sebab ia ngam dengan agenda British masa itu dan orang kuat di sebalik semua ini tak lain tak bukan Datuk On Jafar. Dia nampak dengan jelas merdeka tanpa pengalaman ibarat masuk medan perang tanpa latihan. Cadangan dia nampak mudah tapi sangat berkesan. Bagi pemimpin tempatan peluang untuk belajar sambil buat dalam jentera kerajaan tu sendiri. Okey, jadi bila benda ni berlaku? Timeline dia sebenarnya tak lama tapi sangat padat. Semuanya bermula pada tahun 1951 bila Sir Henry Gurney buat pengumuman rasmi. Sistem ni berjalan selama lebih kurang 4 tahun je. Dari April 1951 sampai lah Jun 1955. 4 tahun yang jadi tapak semayan untuk sebuah negara merdeka. Baiklah, jom kita bedah siasat sikit. Macam mana sebenarnya sistem ni berfungsi? Cara paling senang nak faham, kita bayangkan ia sebagai kabinet bayangan pertama dalam sejarah negara kita. Satu modal latihan untuk bakal-bakal menteri. Okey, macam ni cara dia jalan. Setiap ahli akan diberi satu portfolio, macam kementerian lah untuk dia uruskan. Mereka boleh cadangkan undang-undang, boleh tatbir jabatan, tapi ada satu catch. Kuasa veto, kuasa mutlak masih lagi di tangan Pesuruhjaya Tinggi British. Kiranya macam belajar bawa kereta, tapi instruktor ada brek tambahan kat sebelah. Jadi apa benda sebenarnya kabinet bayangan ni? Senang cerita, ia macam satu pasukan pemimpin yang diberi peluang untuk shadow kerja-kerja sebenar seorang menteri. Mereka belajar selok-belok pentadbiran, cara nak buat dasar, macam mana nak handle birokrasi kerajaan. Semua ni sebagai persediaan untuk ambil alih portfolio tu secara rasmi satu hari nanti. Jadi, siapa hero-hero perintis yang terlibat ni? apa yang paling best pasal barisan pemimpin ni ialah komposisi dia. Ia betul-betul cerminan wajah tanah Melayu itu sendiri. Berbagai kaum. Mesejnya dari awal lagi dah jelas. Negara ni hanya boleh berjaya kalau semua komuniti bekerjasama. Cuba tengok senarai ni. Bukan calang-calang nama dalam sejarah kita kan? Ada Dato' On, jaga hal ehwal dalam negeri. E.E.C. E. Torresingham, uruskan pelajaran. H.S. Lee pula, handle pengangkutan. Masing-masing pegang portfolio yang sangat penting, ini membuktikan kepercayaan yang dah mula diberi kepada pemimpin tempatan untuk uruskan hal ehwal negara. Okey, sekarang kita sampai ke bahagian yang paling krusial. So what? Apa impak sebenar sistem ahli ini? Kenapa kita anggap ia sebagai satu langkah asas yang sangat penting dalam perjalanan kita ke arah Merdeka 1957? Okey, impak yang pertama dan ini yang paling jelas sekali. Sistem ni dah jadi macam sekolah pentadbiran secara praktikal. Ia bagi peluang kepada tokoh macam Dr Ismail Abdul Rahman dan yang lain untuk rasa sendiri macam mana tekanan dan tanggungjawab mentadbir sebuah jabatan kerajaan sebelum mereka kena buat betul-betul lepas merdeka. On the job training kata orang. Selain melatih pemimpin, ada kesan kedua yang lebih besar. Ia melibatkan orang ramai. Ia juga mendidik rakyat bila orang awam nampak pemimpin dari kaum mereka sendiri pegang jawatan penting ia buka mata mereka tentang cara kerajaan berfungsi ini membina kesedaran politik dan juga keyakinan yang pemerintahan sendiri tu bukan lagi satu angan-angan kosong impak yang ketiga ni pula 4 mungkin ini yang paling mustahak sebab ia menyentuh jiwa negara kita sistem ahli ini secara aktif memupuk perpaduan macam mana dengan meletakkan pemimpin Melayu China dan India untuk kerja semeja di peringkat tertinggi. Mereka kena berbincang, kena bertolak ansur, kena cari jalan tengah. Inilah bibit-bibit kerjasama antara kaum yang kemudiannya jadi teras kepada kemerdekaan kita. Dan akhir sekali, bila semua kesan ini bergabung, ia membawa kepada satu hasil yang amat-amat penting. Ia menyatukan rakyat di belakang satu matlamat, merdeka. Sebab proses peralihan kuasa ni nampak teratur dan membuktikan yang pemimpin tempatan kita memang mampu mentadbir, ia mengurangkan rasa takut atau was-was. Rakyat jadi yakin yang kemerdekaan bukan je satu impian, tapi satu realiti yang boleh dicapai dengan cemerlang. Jadi, kesimpulannya, sistem ahli ini bukan sekadar satu eksperimen pentadbiran, ia adalah dress rehearsal penuh untuk kemerdekaan. Ia membina kemahiran, ia memupuk perpaduan dan ia menyediakan barisan pemimpin serta rakyat jelata untuk hari besar bila kita akhirnya ambil alih nasib negara ke tangan kita sendiri. Sebagai penutup, apa kata kita renungkan sekejap? Bila kita tengok sistem kabinet dan pentadbiran kita hari ini, agak-agak sejauh mana DNA daripada sistem ahli yang dah berusia lebih 70 tahun ini masih mengalir dalam cara negara kita ditadbir. Hmm, jejaknya mungkin lebih ketara daripada yang kita sangka.